Inilah yang dinamakan sahabat semua, membuat kenyataan secara membabi buta. Apabila ditanya, dah baca ke belum? Pak Haji pula tidak mengaku, nampak sangat belum membaca. Mungkin susah juga ya mereka mau baca sebab buku Becoming Hana ini bahasa Inggris dan mungkin mereka ini tidak tahu bahasa Inggris pun. Kalau baca pun lain yang dibaca, lain jadi maksudnya. Karena itu kita boleh anggap mereka ini membabi buta. Dan buku Hana Hio ini juga Becoming Hana bukannya buku agama. Itu antara perkara yang disahkan di dalam perbicaraan yang sedang berlangsung ketika ini. Sahabat-sahabat semua, saman fitnah YB Hana Hio terhadap Profesor Kangkung Kamarul Zaman yang membuat fitnah, mengatakan kononnya YB Hana ini menyebarkan Kristen, mahu jadikan Kristen negara ini negara Kristen dan sebagainya. Jadi ditambah pula dengan Pak Haji yang bengong, yang bangang, ya, yang membuat kenyataan apabila ditanya dah baca belum, berhabislah mereka marah. Jadi sahabat semua, saya ingin membawakan Anda bagaimana bangang bodohnya individu ini. Apabila ditanya dah baca ke belum, mari kita lihat apa jawaban beliau. Jadi mari kita tonton bersama video ini. Begitu dengan buku cetakan ini oleh Hana Hio ini, terbukti ada unsur-unsur yang boleh didoktrin sebagai ada cubaan ataupun ada gerakan secara halus untuk menyebarkan fahaman kristenisasi. Buku Becoming Hana amatlah sensitif dan berbahaya dan membimbangkan. Buku tu Tuan Haji dah baca lah. Buku itu semua dah ada. Tuan Haji dah baca lah buku tu. Peguam kita ada. Tuan Haji dah baca lah kan? Dah bincangkan, dah syurukkan, kita meneliti kan. Maksudnya Tuan Haji dah baca lah kan? Jadi bukan soal. Atau belum baca lagi? Tak, kenapa mesti awak nak tanya? Saya tanya je. Tak, awak sekarang ni nak dakwa saya ke? Tak, saya tanya sebab saya soal awak nak kata saya baca tak baca. Benda tu memang kami ada tim yang kami rujuk. Kami tanya, bukan kami kata. Kami tanya. Kenapa? Tak apalah, tak mau jawab. Bagi saya Okey, Lele ni buku. dah baca kan? Aduh ini kali lah. Nak buat kenyataan, nak buat laporan, sebenarnya mereka ni tak faham dengan buku ini. Mereka ditanya dah baca ke belum? Marah lalu lah ya. Kenapa perlu dakwah? Kenapa perlu tanya? Kami ada tim. Aduh ini kali lah. Sebenarnya mereka membuat kenyataan ini pun mereka cuma mau beri gambaran dan mau cakap apa yang mau didengar untuk memperbodohkan rakyat yang begitu senang untuk dihasut, begitu senang untuk diperbodohkan oleh individu-individu seperti ini. Dan hakikatnya sahabat semua, ketika buku ini dilancarkan pas bersama dengan DAP. Dan buku ini di print pun sudah beberapa kali. Dan ketika kerajaan PAS dan Bersatu menjadi kerajaan dan menteri undang-undangnya daripada parti PAS, Taqiyuddin, tidak pun mereka bersuara mahu untuk mengharamkan buku ini. Kenapa baru hari ini mereka baru lakukan semua ini? Kerana apa? Kerana pada pandangan saya sahabat semua, mereka sudah semakin terdesak. Kalau nak cakap pasal ekonomi, mereka tak boleh pusing. Kerana ekonomi kita semakin berada pada landasan yang tepat, semakin membaik. Perkara yang gagal dilakukan oleh kerajaan PAS dan Bersatu Perikatan Nasional. Kalau mereka bercakap pasal pelaburan kita semakin meninggi. Kalau mereka bercakap pasal gaji yang tidak dinaikkan penjawat awam, perkara itu sudah dijanjikan dan sudah dilaksanakan. Kalau mereka bercakap pasal inflasi kita semakin baik. Dan bukan lagi semakin baik, semakin kekal, stabil. Kalau mereka cakap, apalagi, cara pekerjaan, pengangguran semakin membaik. Tidak seperti semasa kerajaan PAS dan Bersatu Perikatan Nasional. Jadi sebenarnya mereka sudah hilang akal. Mereka sudah tidak punya idea untuk berpolitik. Akhirnya mereka menggunakan buku Becoming Hana ini yang tidak ada kaitan pun seperti mana yang dinyatakan di dalam perbicaraan di mahkamah hari ini. Bahwa buku YB Hana ini, yaitu Becoming Hana ini bukannya buku agama. Ia adalah menceritakan perjalanan hidup beliau dari beliau belajar di luar negara,
lepas tu bekerja di luar negara sebagai peguam, lepas tu balik, lepas tu terlibat, dan bagaimana mulanya YB Hana ini terlibat ya di dalam politik dan sebagainya. Kerana apa saya tahu sahabat semua? Saya membaca buku ini, Becoming Hana, A Personal Journey, ya, pengalaman pribadinya, bagaimana dia menempuh segala cabaran di dalam perjalanan hidup dia. Bukannya untuk menyebarkan dan mahu untuk menjadikan negara ini negara Kristian. Seperti mana yang dinyatakan ini Pak Haji ini lebay-lebay oleh Profesor Kangkung ini, sahabat-sahabat semua. Jelas mereka ini semakin ketandusan idea. Jadi kalau kita lihat hari ini di dalam mahkamah, ya, soal jawab bersama dengan perbicaraan kesamaan fitnah YB Hana terhadap Profesor Kangkung ini, dia bersetuju di dalam banyak perkara. Cuma satu yang dia tidak setuju, sahabat semua, kerana dia cuba menegakkan benang yang basah. Itu adalah perkara yang difitnah dalam kenyataannya terhadap YB Hana. Jadi Becoming Hana bukan buku agama, tapi ada yang dari Dr. Kamarul Zaman tidak setuju. Tidak setuju. Apa benda? Mari kita lihat ya perbicaraan yang berlaku di mahkamah. Kamarul Zaman Yusof sedar buku Becoming Hana, A Personal Journey telah ditapis Perpustakaan Negara Malaysia dan tidak dikategorikan sebagai buku agama. Jadi pensyarah Universiti Utara Malaysia UUM itu berkata demikian di hadapan Datuk Aliza Sulaiman ketika disoal Peguam Sanjay Kaudio di Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur hari ini. Sanjay yang mewakili Menteri Belia dan Sukan Hana Yeo pada perbicaraan kes saman fitnah difailkan pemimpin DAP ini terhadap Kamarul berhubung dua catatan di Facebook beliau pada Mei 2017. Sanjay katanya, saya ingin mendapat pengasihan bahwa Dr. Kamarul memang sedar bahwa buku Becoming Hana, A Personal Journey telah pun dikategorikan oleh Perpustakaan Negara Malaysia di bawah kategori in public data. Soalnya Kamarul jawab betul. Jadi Sanjay, kalau kamu setuju dengan saya, setelah ditapis Perpustakaan Negara Malaysia, buku ini telah dikategorikan di bawah tajuk Yo Hana 1979 Woman Politician Malaysia dan Malaysia Politik in Government. Kamarul setuju juga. Jadi setuju saya katakan buku berkenan tidak dikategorikan sebagai buku agama. Profesor Kangkung ini setuju. Kamarul Zaman merupakan defendant tunggal dalam kes saman itu juga bersetuju dengan cadangan peguam bahwa perkataan personal journey bermaksud satu kisah atau perjalanan pribadi ahli parlimen segambut berkenaan. Perjalanan pribadi, ya, maksudnya kehidupan pribadi. Dia nyatakan kehidupan dia. Kalau anda baca buku ini, sahabat semua, dari buka pertama hinggalah ke akhir, ya, kita nampak jelas bahwa tidak ada satupun perkara seperti mana yang didakwa oleh kaki-kaki fitnah ini. Dalam buku ini sebenarnya menceritakan bagaimana YB Hana seperti yang awalnya saya katakan tadi, bagaimana dia belajar di luar negara, cabaran dia belajar, lepas tu habis belajar dia bekerja, dan bagaimana dia suka bekerja di negara itu, tapi akhirnya dia tidak dapat visa, terpaksa balik Malaysia, lepas tu bekerja di Malaysia, dan bagaimana pengalaman dia semasa bekerja sebagai seorang peguam dengan mendapat sokongan, dukungan daripada rakan-rakan sekerja, dan akhirnya dalam satu masa awalnya dia katakan dia memang tidak berminat dalam politik, dan kerana seorang ini rakan dia ini suka sangat bercerita pasal politik, akhirnya YB Hana pun terbuka dan menjadi seorang calon pada pilihan raya yang sebelum ini. Dan itu sebenarnya, ya, tidak ada satupun katanya saya mahu menjadikan negara ini negara Kristian. Tidak ada satupun, sahabat semua. Dia cuma menceritakan bagaimana juga hidup dia sebagai seorang Kristian. Seorang Kristian yang begitu patuh dengan agamanya, yaitu agama Kristian, agama yang dipercayainya. Dia juga menganggap dia sebagai duta kepada Tuhan dia, agama dia, bukan kepada agama lain, bukan kepada agama Hindu, agama Buddha dan sebagainya, agama yang lain. Dia menyatakan dia adalah duta kepada agama Tuhan, kepada agama dan kepercayaan dia. Dalam agama Kristen, banyak kali ya mereka ini menganggap bahwa setiap kita ini
adalah duta Tuhan. Maksudnya duta Tuhan itu adalah mewakili Tuhan. Jadi untuk kita mewakili Tuhan itu, ya, harus mempunyai sikap terpuji, sikap terbaik, menjaga tata kelola, menjaga tata tertib, menjaga percakapan, menjaga tingkah laku dan sebagainya. Karena itu mereka dianggap diri mereka duta Tuhan. Dan apabila mereka dilihat seperti itu adalah satu perkara yang baik, ya, untuk tidak merusakkan kepercayaan mereka. Sahabat-sahabat semua, itu sedikit pandangan saya lah ya berkaitan dengan buku Becoming Hana ini. Tidak satu pun sebenarnya yang menyatakan di dalam buku ini YB Hana Yo mahu mengkristiankan negara ini, mahu menjadikan negara Islam, negara agama kita di Malaysia ini sebagai agama rasmi Islam diganti dengan agama Kristen. Tidak ada dinyatakan, sahabat semua. Jadi jelaslah bahwa apa yang sedang dilakukan oleh geng-geng, Pak Haji, ustaz-ustaz lebay-lebay, walaun-walauntin, mereka sendiri pun tidak faham buku ini. Apabila mereka ditanya, sudah baca kah belum, mereka marah. Marah karena apa? Karena mereka tidak membaca. Mereka sememangnya diberikan skrip oleh tangan gaib, oleh orang yang berada di belakang mereka ini, supaya mereka hanya mengikut skrip itu untuk bercakap. Mengikut skrip itu untuk buat laporan polis. Hakikatnya sahabat semua, ini adalah satu perkara pada pandangan saya, satu perkara yang buang masa ya, buang masa. Mereka membuat kerja-kerja hasutan, ya, menakut-nakutkan orang. Tapi pada pandangan saya, perkara ini satu tindakan yang tidak bertanggung jawab lah. Ya. Buku ini sudah berapa tahun? 2014, sekarang 2025. 11 tahun sahabat semua. Tidak pun pernah. Ya, beberapa kali kerajaan ini sudah berubah. Ketika kerajaan PAS, kerajaan Barisan Nasional, buku itu tidak juga diharamkan. Ya, karena apa tidak diharamkan? Karena tidak ada perkara seperti mana yang dinyatakan oleh lebay-lebay ini, oleh profesor-profesor kangkung ini. Ya, ketika kerajaan PS tidak juga diharamkan. Dan ketika kerajaan PAS bersama dengan Bersatu dalam Perikatan Nasional, mereka juga tidak mengharamkan buku ini. Kenapa? Sebab buku ini mengikut prosedur, telah diluluskan, ya, telah dicek dan sebagainya. Dan tidak mengandungi tuduhan dakwaan seperti yang dilakukan oleh geng-geng walaun-walauntin, lebay-lebay ini. Yang mereka sendiri, saya paham, ataupun pada pandangan saya, yang mereka sendiri pun mungkin tidak mengerti apa yang mereka cuba lakukan sebenarnya. Hanya ikut skrip yang dibagi, buat laporan polis, lepas itu katakan itu dan ini, mengikut skrip mereka. Jadi ini antara pembodohan, kedangkalan otak, ya, ketidak rasional otak mereka. Hanya untuk tujuan politik dan individu-individu yang berada di belakang mereka menggesa untuk melakukan perkara ini, mereka ikut. Akhirnya mereka sendiri yang diperbodohkan, sahabat-sahabat semua. Jadi itu pandangan saya. Bagaimana dengan Anda? Anda boleh berikan komen di dalam ruangan komen. Jadi terima kasih. Izinkan saya untuk mengundurkan diri. Dan seperti biasa, peribahasa mengatakan, tapapun kangkap, 2 tahun keinginan. Dalam bahasa Melayunya, tepuk dadah, tanya selera. Sekian daripada Orang Nampak Channel. Saya kita berjumpa lagi. Bye-bye.